Malaysia menerima peningkatan kemasukan pelabur antarabangsa dalam industri aeroangkasa dan bioperubatan tahun ini. Penasihat ekonomi kepada Menteri Besar Selangor, Dr. Zulkifli Zakaria menyifatkan perkembangan tersebut berlaku berikutan perang perdagangan Amerika Syarikat China. Angkasa Taiwan dan Korea, Jepun mula secara serius melabur dalam aeroangkasa dan ianya sejajar dengan polisi negara, iaitu kita meletakkan aeroangkasa antara satu trend baru dalam industri di Malaysia. Tidak seperti dulu perumahan sahaja atau sebelumnya ialah pembalakan. Beliau mengulas prestasi keluaran dalam negara kasar KDNK suku pertama 2019. Sekiranya perang dagang Washington-Beijing berterusan, perhatian pelabur luar dijangka beralih kepada industri-industri baharu di Malaysia. Situasi tersebut akan memberi impak positif kepada negara dalam jangka masa sederhana dan panjang. Langkah kerajaan untuk mengurangkan perbelanjaan, khususnya membabitkan projek mega, berjaya mengurangkan beban kewangan dan mengukuhkan ekonomi negara.